Sekut, sekut, sekut. Sekut, sekut. Dah dapat belum? Dah, dah, dah sekut. Ikan apa? Ikan sekut. Laut eh? Sekut. Ah, dah. Eh, tengah strike, tengah strike. Ikan sekut dah ikan apa kan? Tengah strike, geng. Aku tengah laut strike ni. Lain tak clear lah. Aku tengah, tengok, aku tengah tarik ikan ni siap. Okay geng. Hola hola, assalamualaikum. Welcome back to my channel MF Angler. Okay, hari ni aku berkayak di Pulau Connect geng. Kita repeat lagi Pulau Connect. Aku terpaling lambat. Pukul 10.30 dah. Bangun lambat. 1, 2, 3, 4 dah turun dah. Aku baru sampai. Pisang geng, lambat. Okey, aku nak lancur dulu geng. Jangan lupa geng, subscribe eh. Yang dah subscribe, terima kasih. Okey, jom lancur. Okay geng, boleh lancar. Ada 5 biji kayak sana. 1, 2, 3, 4, 6 biji. Mantap lah. Okay, lepak sana, jom. First drop of today. Berkut. Comel ni. Anda lho. Anda di tu ya. Strike pertama geng. Serkut. Alhamdulillah. Serkut geng, saiz pinggan. Turun lagi, turun lagi. Ada strike geng. Ada rasa strike. Ya ilah ilah. Aku empat impun. Hello. Assalamualaikum. Salam. Ada mana? Dekat Pulau Connect. Ada mana mai? Pulau. Pulau. Haah. Pulau mana? Pulau Melaki Tanah ni apa? Kerja ke? Tak. Tak. Haah. Hari kau kat sungai. Tak lah. Hari ni main kayak pula. Hari duduk mana? Hari ni main kayak pula. Kayak. Kayak sambil mancing apa? Kayak fishing lah. Ada ikan apa? Sekut, sekut, sekut. Sekut, sekut. Dah dapat belum? Dah, dah, dah sekut. Ikan apa? Ikan sekut. Laut eh?
terput. Ah, dah tengah strike, tengah strike. Ikan terput ada ikan apa kan? Tengah strike, geng. Aku tengah strike ni. Lain tak clear dah. Aku tengah. Aku tengah tai ikan ni siap. Ah, okey. Okey. Baik, baik. Alright. Alhamdulillah, strike lagi. Alhamdulillah, geng, strike lagi. Strike sekut. Tengah tengah cakap dengan member kat telefon, dia makan. Full jig, geng. Alhamdulillah, sekut. Strike lagi, geng. Strike lagi, geng. Strike lagi. Alhamdulillah, sekut lagi. Alhamdulillah, geng, sekut lagi, geng, 3 ekor. Alhamdulillah, sekut. Oh, dah cabut ke kain? Baik. Oh, alhamdulillah, jig Shopee, geng. Sekut saiz pinggan, okey lah. Dia tengah ada ni. Strike. Alhamdulillah, sekut lagi. Alhamdulillah, ya Allah, sekut keempat, ya Allah. Alhamdulillah, subhanallah. Alhamdulillah. Hoi. Syukur, ya Allah. Syukur, ya Allah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah ya Allah. Syukur. Jeep Shopee geng. Memang bercakup. Alhamdulillah syukur. Size. Pesta serkut geng. Alhamdulillah. Alhamdulillah ada rezeki. Kita cek lagi, cek lagi. Ada makan loh. Ngam. Strike. Geng tak rakam ya Allah hai. Satu kelima geng. Gancok. Alhamdulillah satu kelima. Sorry geng tak rakam. Alhamdulillah jenah. Jenah geng. Alhamdulillah. Pakle dah mabuk. Jenah geng, sejengkal ngam. Tak lu. Korang tengok guys, ombak alun. Ni dah pukul 5 ni. Sejam lagi balik lah. Oh, padu sangat, susah nak mancing. Japan dengan koyak hanyut. Aduh guys. Hui. Lagi sekali. Ngam. Really ya koyak. Okay guys, aku dah balik, aku dah naik darat. Dah tak boleh nak ada lagi nak ombak alun semua padu. Semua dah balik, Hafiz dah balik. Apek kuek. Jangan lupa subscribe channel Apek Kuek dengan TikTok dia. Dia ada buat live. Selalu buat live TikTok ni.
Sekarang gila. Hasil. Jangan lupa subscribe channel dia ni. Padu ni. Ya, si aku. Alhamdulillah. Matam-matam baru. Semalam dia dah gasak kat siing. Ya, alhamdulillah. Kita tengok apek kuat punya hasil eh. Ada tu eh sekut senangin kasar-kasar. Memang baru ah, memang baru hanyir. Oh, baru hanyir shoot. Hanyir teruk. Kemal. Pagi petang pukul eh? Pagi petang eh. Okey. Mantap ah. Sipu, sipu. Sipu. Sipu pula connect. Hasil aku semua bayi-bayi. Sekut, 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 sekut. Jenak. Alright gang, kita jumpa lagi dekat vlog akan datang, insyaAllah. Alright. Pulau Ponet. Mantap. Assalamualaikum.